Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Video kali ini akan membincangkan bab 5 gelombang subtopik pembelawan gelombang. Diharapkan selepas menonton video ini, murid boleh menghuraikan pembelawan gelombang dari aspek panjang gelombang frekuensi, laju, amplitud dan arah perambatan gelombang. Seterusnya boleh menentukan faktor-faktor yang mempengaruhi pembelawan gelombang. Boleh melukis gambar rajah untuk menunjukkan corak pembelawan gelombang air dan kesan pembelawan cahaya. Akhir sekali, boleh menjelaskan, boleh mengaitkan aplikasi pembelauan gelombang dalam kehidupan seharian. Seperti yang dapat dilihat di dalam buku teks. Gambar foto 5.12 menunjukkan benteng yang dibina di Marang, Terengganu. Dan jika diperhatikan pada gambar rajah tersebut, ada perubahan corak muka gelombang di kawasan B berbanding dengan corak muka gelombang di bahagian A. Muka gelombang air laut berubah daripada muka gelombang satah di kawasan A kepada muka gelombang membulat di kawasan B. Hal ini menunjukkan bahawa gelombang air laut mengalami penyebaran semasa merambat melalui celah pada benteng. gambar foto menunjukkan fenomena yang dikenali sebagai pembelawan gelombang. Ini adalah gambar yang dibesarkan dan daripada muka gelombang, bentuk muka gelombang daripada laut dalam adalah berbentuk satah dan bergerak sehinggalah ke kawasan celah. Didapati bahawa gelombang ini bentuknya berubah menjadi lebih bulat. Dan arah perambatan gelombangnya itu telah pun berubah iaitu didapati bahawa muka gelombang di bahagian B ini nampaknya adalah lebih tersebar. Aktiviti 5.15 menunjukkan pembeluhan gelombang air, cahaya dan bunyi. Terlebih dahulu kita lihat pembelawan gelombang air. Perhatikan ciri gelombang sebelum dan selepas pembelawan. Perhatikan ciri-ciri gelombang seperti panjang gelombang, laju dan arah gelombang. Dan perhatikan dalam gambar rajah ini, Apabila diukur panjang gelombang didapati bahawa panjang gelombang sebelum gelombang tersebut melalui celah sama dengan panjang gelombang selepas melalui celah Saiz celah ditandakan dengan simbol a dan perhatikan gelombang yang bergerak keluar daripada celah dan dapat lihat arah perambatannya itu pada banyak arah ataupun disebut sebagai tersebar. Jadi berdasarkan eksperimen tersebut, dirapati bahawa panjang gelombangnya tidak berubah frekuensi tidak berubah kerana frekuensi bergantung kepada sumber iaitu penggetar yang digunakan laju gelombang juga tidak berubah amplitudnya berkurang kerana gelombangnya tersebar bermaksud tenaganya tersebar ke kawasan yang lebih luas jadi amplitudnya akan berkurang arah perambatan gelombangnya dari satu arah sebelum melalui celah kepada banyak arah selepas melalui celah. Untuk pembelawan gelombang cahaya, dan kamu perhatikan susunan rajah, susunan radas adalah seperti dalam rajah 5.47. Tetapi dalam eksperimen ini saya gunakan uh, untuk di iaitu menggunakan dua batang pensel yang diikat dan di bahagian tengahnya diletakkan dengan kad kecil. Jadi di bahagian yang dekat dengan kad kecil tadi ini, saiz celahnya adalah lebih lebar ataupun lebih besar. Dan di bahagian bawahnya yang jauh daripada kad kecil, saiz celahnya adalah lebih sempit. daripada hasil eksperimen tersebut. Seperti yang dilihat, untuk celah tunggal yang lebar dan juga untuk celah tunggal yang sempit. Untuk nampak lebih jelas, so ini adalah coraknya. Bagi saiz celah yang lebar, dapat bahawa jalur cerahnya saiznya adalah kecil berbanding dengan saiz celah yang sempit. Jalur cerahnya adalah lebih besar. Begitu juga apabila kita menggunakan lubang jarum yang besar. Jalur cerahnya adalah lebih kecil. Berbanding kita gunakan lubang jarum yang lebih kecil, jalur cerahnya adalah lebih besar. Dalam pembelawan cahaya, kita pada kebiasaannya menggunakan celah yang sangat kecil supaya dapat melihat bentuk corak pembelawan di atas skrin dengan lebih jelas kerana panjang gelombang cahaya sangat kecil. Oleh sebab itu, diperlukan saiz celah yang sangat kecil supaya dapat melihat corak belawan yang jelas di atas skrin. Jadi kalau perhatikan di sini, jalur terang dan jalur gelap dengan kelebaran yang berbeza. Di mana bahagian tengahnya, saiznya adalah lebih besar. Dan perhatikan juga untuk lubang pin. Lubang pin dan kamu juga boleh mencuba dengan men menebuk kertas dengan menggunakan pin dan kemudian menghalakan kertas yang ditebuk dengan pin tadi ini ke lampu. Dan cuba perhatikan dengan mata kamu, kamu akan dapati coraknya adalah seperti yang ditunjukkan. Walaupun kita tak menggunakan pancaran laser, tetapi di situ kita dapat dapat melihat melalui celah melalui lubang pin yang kita buat kita akan dapati coraknya adalah seperti yang ditunjukkan. Cahaya dibelaukan jika ia melalui celah sempit yang saiznya sebandingan dengan panjang gelombang. Walau bagaimanapun kesan pembelauan adalah tidak jelas dengan penambahan saiz celah. Ini kerana panjang gelombang cahaya adalah sangat pendek. Okay, lihat sekali lagi corak di atas skrin. Saya ingat, kamu ingat corak di atas skrin ini. Jalurnya, ingat untuk pembelawan di bahagian tengahnya, jalur cerahnya adalah yang paling besar. Nanti bila kamu belajar berkaitan dengan interferon, kamu akan lihat pula corak jalur cerah dan juga gelap yang sama tetapi kita dapati bahawa coraknya adalah berbeza. Dan ini pula ditunjukkan apabila kita menggunakan cahaya yang berlainan panjang gelombang. Dan dibandingkan di sini panjang gelombang cahaya warna merah dan juga panjang gelombang cahaya warna biru. Jadi memberikan ia memberikan kesan kepada Corak pembelawan. Panjang gelombang cahaya merah adalah lebih besar berbanding cahaya biru. Kesan pembelawan cahaya merah adalah lebih ketara apabila panjang gelombang lebih besar. Seperti yang dapat kamu lihat. Kalau kita lihat di sini, untuk cahaya merah, kesan pembelawannya adalah lebih ketara. Dilihat pula dari segi saiz celah. Ada dua perbezaan di sini. Di bahagian atas, secelahnya adalah lebih besar berbanding dengan di bahagian bawah. Kita menggunakan cahaya yang sama iaitu cahaya merah. Bermakna dalam kedua-dua kemerajah ini panjang gelombangnya sama yang bezanya adalah saiz celah. Saiz celah dalam rajah 2 lebih kecil berbanding dengan saiz celah dalam rajah 1 kesan pembelawan cahaya adalah lebih ketara apabila saiz celah berkurang. Untuk pembelawan bunyi seperti yang dilihat ini adalah susunan uh, untuk melakukan aktiviti bagi uh, mengkaji pembelawan bunyi. Dalam gambar rajah ini ditunjukkan menggunakan pembesar suara yang diletakkan di atas meja. Kemudian ditandakan dua kedudukan iaitu kedudukan Y dan kedudukan X. Untuk orang yang berada pada kedudukan X, ia dapat melihat pembesar suara. Tetapi yang berada pada kedudukan Y, tidak dapat melihat pembesar suara. Apabila Pembesar suara dihidupkan dibunyikan dengan menggunakan penjana bunyi dilepati bahawa kedua-dua orang yang berada pada kedudukan Y dan juga X ini boleh mendengar bunyi tersebut walaupun Y tidak dapat mendengar bunyi tersebut walaupun kedudukan Y ini tidak dapat melihat pembesar suara tetapi orang yang berada pada kedudukan Y ini pasti boleh mendengar bunyi tersebut bunyi dapat didengar disebabkan berlakunya pembelawan bunyi seorang tukang bersih boleh mendengar bunyi daripada radio diletakkan berdekatan sudut dinding tetapi tidak boleh melihat radio. Mengapa? Ini adalah dia punya penjelasan. Tukang bersih boleh mendengar bunyi radio walaupun berada di belakang halangan. Bunyi daripada radio tersebar di sekeliling sudut dinding kerana pembelawan gelombang bunyi seperti yang kita lihat pada gambar rajah ini. Gelombang akan mengalami pembelawan apabila melalui satu celah tunggal atau halangan. So ini ada halangan maka berlakunya pembelawan. Gelombang bunyi ada lebih mudah dibelaukan berbanding dengan gelombang cahaya. Ini adalah kerana panjang gelombang bunyi ini adalah lebih besar berbanding dengan panjang gelombang cahaya. Jadi kesimpulannya, Pembelawan gelombang ialah penyebaran gelombang apabila gelombang itu merambat melalui satu celah atau tepi suatu penghalang. Kesan pembelawan ke atas ciri-ciri gelombang diringkaskan seperti dalam jadual di bawah. Dan kamu boleh lihat jadual ini di dalam buku teks. Ini adalah raja-raja yang menunjukkan pembelawan gelombang bagi gelombang air, gelombang bunyi dan juga gelombang cahaya. Aktiviti yang seterusnya, aktiviti 5.16, mengkaji faktor-faktor mempengaruhi pembelawan gelombang. Terdapat dua faktor yang mempengaruhi pembelawan gelombang iaitu panjang gelombang lambda dan saiz celah A. Seperti yang kamu lihat dalam video ini, untuk celah sempit, kita perhatikan bahawa corak gelombang yang dapat dilihat adalah lebih bulat. Bermaksud gelombangnya adalah lebih tersebar. Berbanding untuk celah yang lebih besar Daripada panjang gelombang kita dapati bahawa gelombangnya itu uh, kurang bulat dan kita nampaknya hampir lurus. Ini menunjukkan bahawa pembelawannya kurang ketara ataupun kurang jelas. Dan tengok video yang di bahagian bawah, video yang ketiga. So video yang ketiga ini menunjukkan perubahan yang berlaku kepada panjang gelombang sebelum uh, melalui celah. Apabila panjang gelombangnya, kalau kamu perhatikan dalam video ini, semakin pendek, maka kita dapati bahawa corak gelombang selepas keluar daripada celah, dia dapati bentuk gelombangnya kurang bulat. Dengan kata lain, kurang jelas ataupun kurang ketara. Jadi pembelahan gelombang dipengaruhi oleh saiz celah dan juga panjang gelombang. Untuk panjang gelombang yang tetap, kalau saiz celahnya adalah lebar, kesannya penyebaran gelombang kurang ketara. Untuk saiz celah yang sempit, kesannya penyebaran gelombang lebih ketara. Bagi saiz celah yang tetap, panjang gelombang yang pendek, penyebaran gelombang kurang ketara dan panjang gelombang yang panjang, jadi kesannya penyebaran gelombang lebih ketara. Terlihat pula pembelawan gelombang dalam kehidupan seharian. Dan kamu boleh lihat di dalam kuteks dan bolehlah mencari maklumat-maklumat lain di dalam internet dan ditunjukkan di sini untuk uh, gelombang air pemahaman kita berkaitan dengan pembelawan gelombang air tadi ini yang mana apabila gelombang air melalui celah uh, maka gelombang akan tersebar dan uh, tenaga akan berkurang, amplitude gelombang akan menjadi lebih kecil. Maka kita boleh menggunakan pemahaman kita berkaitan dengan pembelawan tadi ini di mana apabila kita dapati bahawa ombak yang datang daripada tengah laut untuk sampai ke pantai. Jika ombak itu adalah ombak yang mempunyai amplitude yang tinggi, maka kita boleh kurangkan amplitud yang tinggi tadi ini dengan cara meletakkan membina benteng penahan dan kita juga bentukkan satu celah di sini dan pastikan saiz celahnya itu adalah saiz celah yang kecil berbanding dengan panjang gelombang air laut maka pembelawan akan berlaku di sini, gelombang akan tersebar, tenaga yang sampai ke pantai akan berkurang. Jadi ini akan mencegah daripada hakisan pantai dan kawasan yang berkaitan dengan pantai tadi ini ombaknya keadaan airnya akan menjadi lebih tenang. Untuk gelombang cahaya, Contoh yang ditunjukkan di sini ialah hologram yang dihasilkan oleh kesan pembelawan cahaya digunakan sebagai tanda keselamatan pada kad bank seperti kad debit dan juga kad kredit. Gelombang bunyi juga digunakan oleh haiwan. Gelombang infrasonik yang dihasilkan oleh gajah mempunyai panjang gelombang yang panjang untuk memudahkan komunikasi antara gajah pada jarak yang jauh. Ha, jadi dia boleh berkomunikasi dengan gajah-gajah lain pada jarak yang jauh. Ha, sebab dia boleh menghasilkan uh, gelombang infrasonik. Jadi untuk berlakunya pembelawan, jadi dia kena ada syarat je lah untuk berlaku pembelawan ini. Pertama, perlu ada celah ataupun penghalang. Okay. Celah atau penghalang seperti yang ditunjukkan celah sini juga ada penghalang ini juga dikatakan sebagai penghalang dan kemudian mestilah untuk ada berlakunya pembelawan, ada mesti ada gelombang tujuh dan untuk menghasilkan pembelawan yang uh, tidak ketara kita pastikan panjang gelombangnya adalah lebih kecil daripada saiz celah dan jika kita perlukan pembelawan yang lebih ketara maka panjang gelombangnya mestilah lebih besar atau sama dengan saiz celah Jadi kesimpulannya penyebaran gelombang ialah penyebaran gelombang apabila gelombang itu merambat berlalui satu celah atau tepi suatu penghalang. Jadi pelajar, -pelajar perlu mengetahui apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kesan pembelawan dan juga apakah ciri-ciri gelombang, yang berubah dan tidak berubah apabila gelombang tuju bergerak melalui suatu celah dan menyebabkan berlakunya pembelawan. Dan ingat yang ini, kesan pembelawan adalah ketara jika bentuk gelombang dibelaukan lebih tersebar atau lebih membulat. Jadi jika kita lihat bentuk gelombang yang lebih bulat setelah keluar daripada celah ataupun penghalang, maka kita katakan bahawa pembelawan itu ada pembelawan yang ketara ataupun yang jelas. Jadi sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.